Assalamualaikum. Adam nak pergi mana? Adam nak main boyang lagi. Jom. Tunggu, Hana nak ikut.
jumpa lagi. Sebab Allah beri Adam tenaga untuk terus mencuba. Walaupun Adam berbeza, bila usaha, insya Allah berjaya. Wah, Hana nak cuba jugalah. Hana nak abang mama tolong? Tak apa. Adam tak putus asa dan cuba sampai berjaya. Alhamdulillah.